Apa dia nama last sang last ni kat dah ni no. Mika ada dah lagi. Ah. Ada nak kian betul? Na na na. Antu bila yang sang last pun melak tinggal sang last ke dah gini. Mari teka ya nak. Dan tutak loko ada tamai kerana perut lain ni. Apa? Oh, apa? Apa yang kisah gelas kita? Ini doni kita. Dan doni kita. Untuk sanggar kita taro. Umi, kebalan ini no dan apa? Ada bohong ya? Kebalan. Bye, hi ke? Bye. Hi. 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 Ah, nice. Nih yang kisah gelas kita, ada sanggar kita kuning kila. Apa cipta kecuta randu lah. Coba sih. Ya ada sanggulah sih kak kerana. Amma. Ate. Unna. Arah dana penan noni gila kutak kati kuwa ni. Tiga lupa lah. Arah dana. Baik ya kukudu. Baik ya. Baik ya. Kutak. Baik ya namin. Baik ya namin ke. अपने चैनल ले ताऊ सब्सक्राइब कर लेना ताऊ मिन्न में बटन क्लिक कर ला अभी वो सब्सक्राइब कर ये वाके में मिन्न में बेल बटन एक्टिव करो अपने चैनल ले टेक तूने नवतम वीडियो गेन ओपन ऐसे नींद देने के नीमे है क्या वाला बेनो ये वाके में आपके फेसबुक पीटूड पीवस आप लाइक क्रीम टा दामदक करने पा